Semua langkah sedang diambil untuk mengawal penularan pandemik COVID-19 di Sabah agar dapat melandaikan kes wabak itu yang masih tinggi di Sabah. Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sabah, Datuk Seri Panglima Masidi Manjun memaklumkan berdasarkan laporan Jabatan Kesihatan Negeri Sabah JKNS terbaru, ada tanda-tanda baik bahawa JKNS boleh mengawal situasi penularan pandemik COVID-19 di kawasan Pantai Timur Sabah. Bagaimanapun, Datuk Masidi berkata situasi penularan COVID-19 di Pantai Barat Sabah, khususnya daerah Kota Kinabalu, membimbangkan disebabkan kluster penjara Kepayan. Beliau menjangkakan bilangan kes positif di Kota Kinabalu terus meningkat susulan ujian saringan bagi kluster penjara Kepayan sedang giat dijalankan. Ia membabitkan kira-kira 2,700 banduan, tidak termasuk kakitangan dan ahli keluarga penjara Kepayan. Jadi saya buat kenyataan awal-awal ini agar kita faham. Kalau dalam beberapa hari ini kes positif di Kota Kinabalu meningkat secara mendadak, ia terbit daripada kluster penjara Kepayan yang melibatkan benduan-benduan dan juga kakitangan, pegawai dan kakitangan penjara di Kepayan. Walau bagaimanapun, pihak Jabatan Kesihatan memberi fokus penuh kepada kluster penjara di Kepayan dan ujian-ujian sedang digiat dilaksanakan bukan saja di kalangan para banduan tetapi juga keluarga, kakitangan pegawai dan juga kakitangan penjara yang bertugas di situ. Dalam sidang media di Wisma Innoprice, Kota Kinabalu, Datuk Masidi berkata keputusan menunjukkan 60% daripada kontak kluster berkenaan yang disaring adalah positif. Jumlah kumulatif kes COVID-19 adalah sebanyak 9,290 kes, manakala seramai 5,513 pesakit sedang menerima rawatan dalam wad di seluruh Sabah. Selain itu, Datuk Masidi yang juga Menteri Keuangan 2 Sabah memaklumkan sebanyak 66,164 bakul makanan telah diagihkan kepada golongan sasar. Malaysian Relief Agency MRA Sabah akan membuka sebuah lagi pusat operasi COVID-19 di daerah Sandakan dalam tempoh